bỏ kia ô lệ tự tư khổ mô bỏ cháu mầm mầm nó gọi đi tao ô lệ tự tư khổ này hả Ara ke sini tengah apa ini? Oh, letak tekok tu, tau? Serious operation, oh ni letak tekok ni. Masa operation, boh. Operation theater, operation kek pah. Tahu ni operation kek pah. Tahu silai kek mana radium tu. Arab. Hormon tu saya cik oh. Apa ni ke? Tahu kau salut ha? Ke tahu? Sini manang, sini. Hai nai, pokra, pokra. Ini Bruni, bosu doktor. Tahu bung, shoot tu, tahu bung silai kena. Pokra di kena. Je o le tu tu kau di nai. Ah, jombai juga juk kemayo. Bo bai ke, bo. 5000 o ni le tu tu kau ah. अब अब तो ये जेब कहाँ थे करी यार बती थी तो वो ब्रो राव ने पे तो वो ही था ब्रो वो खाओ उनके बोंग तियो सानी सैक्रिस कान ओ नीले तो ते खाओ तेरे पे तो रुगी रो ओ ले ते ते खाओ ने माँ हाँ Okay, to shoot, to shoot, pay nha. Mommy. Raw car này cả thằng. Thật sao chúng ta xin đi mà được. Pai nha nè. Pura 5 minit pon nang ya. Asuk ke bung doma yo. Apa cakap abang? Apa no? Apa no? Tapi tangkai abang eh abang. Abang aku sorry. Kau sebab si mewa pakai. Pura complete operation success. Jauh tu ya faklo lagi deh. Operation kepai mana? Pakai tengah kau di tengah deh. Belasan.